Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Alhamdulillah. Wassalamun ala ibadihi allazina astafa. Amma ba'. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah bersua kembali pada pagi yang berbahagia ini, jam 6.30 pagi 29 hari bulan Ramadan 1442 Hijrah bersamaan dengan 11 Mei 2021 Masihi. Masih lagi dalam membicarakan ayat 30 surah Fussilat. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, Al-Syaikh Al-Imam Ibnu Yahya bermazhab Imam Abi Hanifah, tokoh ulama tafsir yang tersohor lagi masyhur, wafat pada tahun 382 Hijrah, menjadi rujukan tokoh-tokoh ulama tafsir yang tersohor, antaranya Al-Syaikh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi yang wafat pada tahun 606 Hijrah. Banyak merujuk keterangan yang diberikan oleh Al-Syaikh Al-Imam Ibnu Yahya Al-Hanafi bermazhabkan Imam Abi Hanifah dalam kitabnya Rawdatul Ulama, menyatakan bahawa ayat 30 surah Fussilat yang kita bahaskan masuk hari yang keempat, ya, ayat 30 surah Fussilat itu ada hubungan dengan firman Allah Subhanahu wa taala ayat 21 surah At-Taubah. Ayat 21 surah At-Taubah, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, yubashshiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Sadaqallahul azim. Artinya, menggembirakan mereka itu orang-orang yang beriman, yang senantiasa melakukan amal saleh sepanjang hayatnya di muka bumi. Menggembirakan akan mereka itu orang-orang yang beriman dan beramal saleh oleh Tuhan mereka, dengan rahmat istimewa daripada Tuhan mereka, dan keredaan bersama anugerah syurga-syurga, yang mana mereka itu orang-orang yang beriman dan beramal saleh tinggal di dalam syurga buat selama-lamanya. Fiha na'imum muqim. Sadaqallahul azim. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala perakukan bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menggembirakan hamba-hambanya yang beriman dan beramal saleh. Yubashshiruhum rabbuhum. Allah Subhanahu wa taala memperakukan bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menggembirakan hamba-hambanya yang beriman dan beramal saleh. Ya, selama ini Allah Subhanahu wa taala perintahkan dalam Al-Quran, ya, dalam surah Al-Baqarah, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang-orang yang beriman, difardukan ke atas kamu berpuasa sebulan Ramadan. Ya, begitu juga Allah mengakui selama ini Allah Subhanahu wa taala perintahkan ke atas hamba-hambanya yang beriman, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salah min yaumil jumu'ah. Dalam suratul Jumu'ah Allah perakukan, Allah perintahkan orang-orang yang beriman, hamba-hambanya yang beriman menunaikan solat fardu Jumaat. Begitu juga dalam surah Al-Ma'idah
Allah perakukan, Allah perintahkan hamba-hambanya yang beriman. Ya ayyuhallazina amanu idza kuntum ila salah faghsilu wujuhakum. Allah perintahkan setiap hamba-hambanya yang beriman apabila hendak mengerjakan sembahyang terlebih dahulu memenuhi syarat-syarat sah sembahyang, yakni berwudu. Maka setelah Allah Subhanahu wa taala perakukan bahawa Allah Subhanahu wa taala seru hamba-hambanya yang beriman untuk melaksanakan titah perintah Allah, maka tibanya masa Allah Subhanahu wa taala perakukan bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menggembirakan hamba-hambanya yang beriman yang memenuhi segala tuntutan perintahan dan memenuhi segala seruan-seruan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imum muqim. Sadaqallahul azim. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, Asy-Syaikh Ibnu Yahya Al-Hanafi wafat pada tahun 382 Hijrah. Dalam kitabnya Raudhatul Ulama menjelaskan ayat 21 surah At-Taubah. Allah Subhanahu wa taala menggembirakan hamba-hambanya yang beriman dan hamba-hambanya yang beramal saleh. Maka ianya menepati apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan pada ayat 30 surah Fussilat yang telah kita kemukakan masuk kali keempat dalam kuliah ini. Ya, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal saleh akan dikunjungi oleh para malaikat bersaf-saf, berbaris-baris. Malaikat mengunjungi orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal saleh bila? Pada 3 situasi. Salah satu daripadanya ketika hendak ia mengakhiri penghidupan, roh nak dipisahkan daripada jasadnya, maka malaikat datang bersaf-saf, berbaris-baris. Kedatangan kunjungan para malaikat menyampaikan berita gembira daripada Allah Subhanahu wa taala. Menjelaskan perkara ini, Asy-Syaikh Al-Imam Ibnu Yahya Al-Hanafi menyatakan bahawa ada 5 golongan daripada kalangan orang-orang yang beriman. Umat akhir zaman, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikunjungi oleh para malaikat ketika saat hendak matinya dengan mendapat berita gembira dari Allah Subhanahu wa taala. 5 golongan. Ya, pada pagi yang berbahagia ini saya utarakan dulu. Golongan yang pertama adalah golongan orang-orang yang beriman yang istiqamah melakukan amal-amal ibadah sebagaimana yang Allah perakukan pada ayat 30 surah Fussilat. Innal ladzina qalu rabbunallah summastaqamu. Orang-orang yang beriman yang telah membuat perakuan Allah adalah Tuhan kami yang sebenar-benarnya disembah. Kemudian mereka itu istiqamah, patuh di atas segala titah perintah Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia golongan yang pertama. Dikunjungi oleh barisan para malaikat ketika saat waktu hendak menghembuskan nafas yang terakhir. Asy-Syaikh Al-Imam Ibnu Yahya Al-Hanafi wafat pada tahun 382 Hijrah mengemukakan lagi, ya, barisan para malaikat akan datang
apa yang akan dibawa? Berita gembira. Berita gembira itu sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala perakukan pada ayat 30 surah Fussilat. Alla takhafu wala tahzan. Jangan takut, jangan berduka cita. Maka dijelaskan oleh Al-Syaikh Al-Imam Ibnu Yahya Al-Hanafi, wafat pada tahun 382 Hijrah. Kunjungan barisan para malaikat kepada orang-orang yang beriman, yang teguh melakukan titah perintah Allah, beramal saleh, ketika hendak menghembuskan nafas yang terakhir, barisan para malaikat akan datang mengunjungi dan menyatakan, alla takhafu, wahai hamba-hamba Allah yang menjadi pilihan Allah, khiyarullah, alla takhafu, kamu jangan takut. Kamu daripada kalangan hamba-hamba Allah yang beriman. Kamu daripada kalangan hamba-hamba Allah yang beriman, yang istiqamah, yang teguh mentaati perintah Allah. Kamu jangan takut. Kalaupun kamu merasakan ada lagi perintah-perintah Allah yang belum lagi dapat kamu sempurnakan, ya, kamu jangan takut. Kalaupun kamu rasa bahawa banyak lagi yang tertangguh daripada, ya, amal-amal ibadah yang kamu cita-citakan untuk kamu laksanakan, tetapi tak kesampaian kerana sudah sampai kamu kepada penghujung kehidupan. Kamu jangan takut. Di atas kekurangan, kelemahan, kecacatan dalam pengabdian diri kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, alla takhafu wala tahzanu, kamu jangan berduka cita dengan kelemahan, kecacatan, kekurangan amal ibadah yang kamu lakukan. Kamu merasai kamu masih kurang lagi di sisi Allah untuk mendapat ganjaran pahala. Kamu masih kurang lagi di sisi Allah untuk mendapat rahmat istimewanya. Jangan kamu takut, jangan kamu berduka cita. Bergembiralah, kamu mendapat kabar berita gembira daripada Tuhanmu. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, golongan yang kedua daripada kalangan orang yang beriman adalah golongan yang disebut wa innallaha la ma'al muhsinin, dan bahawasanya pertolongan Allah sentiasa bersama dengan orang-orang yang muhsin, orang-orang yang baik, lagi ikhlas segala amal perbuatannya. Maka orang-orang yang ada sifat ihsan dalam mentaati perintah Allah dan ikhlas dalam menunaikan segala titah perintah Allah, dikunjungi oleh para malaikat. Bersaf-saf barisan para malaikat datang mengunjunginya, membawa berita gembira kepadanya. Alla takhafu, wahai orang-orang yang beriman, orang-orang yang diperakukan sebagai muhsinin, orang-orang yang baik amal perbuatannya, muhsinin, ikhlas segala apa yang telah dilaksanakan. Kamu tidak perlu takut untuk kamu meninggalkan kehidupan dunia yang sementara. Ya, amal perbuatan kamu telah diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kamu jangan berduka cita, wala tahzanu. Kamu jangan berduka cita kalaupun kamu merasakan ada lagi amal-amal ibadah yang kamu kerjakan yang kamu masih ragu-ragu lagi tentang keikhlasan dalam melaksanakan apa jua yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kamu. Kamu jangan berduka cita, bergembiralah dengan syurga yang dijanjikan kepada kamu. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, kamu mendapat rahmat Allah. Kematian kamu, kematian yang menuju ke rahmatullah, kematian yang mendapat rahmat di sisi Allah, mendapat kasih sayang di sisi Allah. Maka
dalam meneruskan kehidupan di muka bumi ini bukan kasih sayang manusia yang kita perlu kejar-kejarkan, bukan kasih sayang manusia yang perlu kita burukan. Kejarlah kasih sayang Allah, kejarlah rahmat Allah. Ya, kerana dengan rahmat Allah kita tak akan dikecewakan, malah kita mendapat berita gembira istimewa untuk meneruskan kehidupan yang kekal abadi di akhirat sana. Sidang ahli Jumaah yang dirahmati Allah, sehingga bersua kembali dalam meneruskan lagi perbahasan ayat 30 surah Fussilat, begitu juga ayat 21 surah At-Taubah, sehingga bersua kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.